buat bangunan nak? Nak ke kawan-kawan? Okey. Mari kita buat bangunan. Tapi jangan lupa subscribe channel ini dulu. Inilah bahan-bahan untuk membuat bangunan. Yang pertama, kita perlukan ini. Lepas itu, kita perlukan ini dan juga ini. Ini kita letak kat sini. Lepas tu ini kita letak kat sini. Okey. Lepas itu kita letakkan mana? Macam benda ni, ini kena ada dua. Mana satu? Ini kita letakkan, ini kita dapatkan. Ini dapat kat sini lagi. Masa kita letak kat sini. Yang keempat pula, kita perlukan kita makan benda ni. Ni kena ada dua. Satu, dua. Okey. Kemudian kita akan letak ini. Ini letakkan sini. Okay. Okey. Yang kelima, kita kena letakkan benda ni. Ni letak kat sini. Tapi kita nak letak benda dulu. Satu. Letak kat sini. Dua. Okey. Dari situ kita letakkan benda ni. Letak kat sini. Kita tengok yang keenam pula. Yang keenam kita letak benda ni kat sini. Lepas tu yang satu. Itu kita letak kat sini. Yang biru kita letakkan ni dulu kat sini. Okey, selepas itu kita letak satu lagi kat sini. Okey, dia macam begini. Lepas tu kita letak biru lagi satu. Kita letak biru dua. Satu. Dua. Okey, lepas tu kita letak ini dua. Satu. Dua. Biru pun sama kena dua. Okey. Jadi kita tengok yang ke-8 pula. Yang ke-8 kita perlukan ini. Ini letak kat cermin ni, kita letak kat sini. Okey, sudah. Dia letak kat sini. Okey. Satu pula. Ni. Letak kat sini. Okey. Kita letakkan kat sini. Okey. Selepas itu, kita kena ada benda ni letak kat atas biru ni. Lepas tu, kita perlukan ini. Yang ni kena ada dua. Okey. Yang ke-10, kita pakai ini. Letak di sini. Selepas itu kita perlukan ini. Letak di sini. Okey. Lepas itu kita letak benda merah ni kat sini. Okey. Yang
ke-11 kita perlukan merah dan coklat ni. Ni kena ada dua. 1, 2, ini 3, 4. Okey. Jadi begini. Okey. Lepas itu, yang ke-12 kita perlukan yang ini dan yang ini. Okey, yang ni letak kat sini satu. Yang biru ni letak kat tempat yang warna biru. Okey. Yang jom kita buka surat lain pula. Yang ke-13 kita perlukan ini. Dia kena ada dua. 1, 2. Okey. Yang ke-14 kita perlukan ini kena ada dua. Lepas itu biru ni kena ada dua. Oranye ni kena ada dua. Macam tak? Oranye kat sini. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Okey. Yang ke-15 pula. Yang ke-15 kita perlukan ini. Ini kena ada dua dengan biru. Dia kena ada dua dengan kuning. Kode macam ni yang tadi. Okey. 1, 1, ada 1, 2. 2. Okey, selepas itu kita buat tingkap dia. Ini kita kena masukkan ini. Okey, dia letak kat sini. Kami letak kat tempat biru. Okey, satu pula. Yang putih. Kita letakkan yang kat oranye. Okey, kita letakkan di sini. Lagi satu pula kita letakkan di sini. Okey, sini. Okey. Yang surat yang ke-17 kita perlukan yang ini. Ini kita letak di atas ni. Okey. Kita perlukan yang ini. Ini letak kat atas ni. Lepas tu kita perlukan ini. Letak kat tempat kuning. Okey, selesai. Lepas itu, yang ke-18 kita perlukan yang ini. Ini letak kat sini. Lepas tu kita letak kuning lagi satu kat sini. Yang ke-19 kita perlukan yang ini. Ini kena ada dua. Ini kita letak kat sini. 1, 2. Lepas itu kita perlukan ini. Letak dua. Ini kena ada 4. 1, 2, 3, 4. Okey. Lepas itu biru ni kita letak kat sini. 1, 2, 3, 4. Okey.
Yang ke-21 kita buka, kita akan letak kat cermin. Tu dekat sini. Yang kedua letak kat sini. Okey, lepas tu kita letak kat sini. Okey. Lepas itu kita pakai ini yang letak kat sini. Lepas itu kita perlukan ini untuk atap bumbung ni. Okey. Lepas itu kita pakai ini yang dua letak kat sini. Okey, yang ke-23 kita perlukan ini. Ini kan ada dua. 1, 2. Lepas tu ini perlukan ini kan ada 4. Okey. 1, 2, 3, 4. Okey. Yang ke-24 bukan ini ni letak kat sini. Letak kat sini. Okey. Langkah terakhir kita perlukan ini button ni. Lepas itu kita gabungkan ni kat sini. Okey. Lepas tu tetap kita cantumkan biru ni dalam ni. Okey, sudah siap. Inilah hasilnya membuat bangunan. Mari kita main. Ya, saya nak makanlah. So, selamat mencuba kawan-kawan. Bye-bye.